Hai semua, selamat kembali ke Makeup 101 di mana kita membincangkan basic dan asas kepada penggunaan makeup. Hari ini kita nak bercakap tentang complexion ataupun shade. Sebelum kita mulakan, bagi mereka yang pertama kali menonton siri video ni, sila pergi ke wall saya dan lihat dulu video pertama saya mengenai undertone kulit anda, kerana itu adalah benda paling asas yang anda perlu tahu sebelum menggunakan makeup. So pergi pada wall saya dan cari video sebelum ni, okay? Saya nak beri sedikit penjelasan. Pada video sebelum ni, ramai yang tanya saya ni kulit gelap tapi kemerahan merahan, macam mana saya warm ke cool tone? Okay, complexion dan undertone itu dua benda yang berbeza. Undertone takkan berubah daripada anda lahir sampai sekarang. Kalau anda dilahirkan dengan warm undertone, sampai ke anda beranak cucu pun anda akan tetap ada warm undertone. Benda itu takkan berubah. Complexion pula, di mana kulit anda cerah ke gelap ke, itu berubah mengikut keadaan cuaca, keadaan atau mungkin produk-produk yang anda guna. Kalau anda asalnya kulit cerah tapi kemudian anda kerja selalu berjemur, kulit anda boleh jadi gelap. Ataupun anda asalnya kulit gelap tapi anda gunakan skincare, whitening itu ini, pakai lotion itu ini, dan lepas tu agar kulit anda jadi cerah, itu adalah complexion. So undertone dan complexion adalah dua benda yang berbeza. Anda boleh berkulit cerah dan mempunyai warm undertone. Tak kisahlah kulit anda cerah, sederhana atau gelap, anda still boleh ada cool undertone ataupun warm undertone. Dua perkara yang tak berkaitan, okay? So hari ni kita nak borak tentang complexion, okay? Manusia ada pelbagai warna kulit, okay? Yang berkulit cerah, ada yang berkulit sederhana, ada yang berkulit gelap, dan ada banyak lagi di tengah-tengah ni, okay? So apa itu complexion? Complexion ialah ukuran tahap kecerahan kulit seseorang itu, okay? Anda boleh jadi sangat cerah dan anda juga boleh jadi sangat gelap, ataupun anda berada di tengah-tengah. Dan complexion kulit kita juga berubah mengikut keadaan. Ada orang yang dilahirkan berkulit cerah tapi selepas 20 tahun dia banyak main sukan, dia banyak berjemur di luar, kulit dia jadi gelap. Ada orang yang lahir kulitnya gelap sikit tapi dia banyak makan vitamin C, dia makan pil itu ini, dia banyak sapu lotion, dia buat injection botox ke apa-apa, sekarang complexion dia jadi cerah, okay? Kenapa kita perlu tahu complexion ataupun shade? Lepas kita tahu apa undertone kita, sama ada warm, cool atau neutral, kita juga perlu tahu apa tona warna kulit kita sekarang untuk cari foundation yang betul-betul sesuai dengan kulit kita. Lebih natural, nampak macam kita tak pakai makeup, kita nampak seperti kulit kita sendiri, okay? Sebelum kita pilih foundation yang betul-betul sesuai dengan kulit kita, kita perlu tahu 3 benda. Pertama, undertone dan juga tona kulit kita. Kedua, apa texture foundation yang kita nak. Dan ketiga, apa finish yang kita mahukan daripada foundation kita. Okey, yang pertama mengenai skin tone kita. Lepas kita dah tahu apa undertone kita dan apa tonal warna kita sekarang, kita boleh pergi ke kedai, cari 3 foundation shade yang anda rasa paling masuk dengan kulit anda. Cuba di atas kulit anda sendiri. Di mana kita nak cuba foundation ni? Kulit manusia ni kebiasaannya bukan satu warna saja. Ada orang yang mukanya cerah, lehernya gelap. Ada orang yang bahagian mukanya ada gelap di sini, putih di sini, ataupun gelap di sini, putih di sini. Okey, kita tengok warna kulit kita yang paling banyak, yang paling majoriti daripada badan kita. Ada orang mukanya hitam atau lehernya hitam sebab dia selalu berjemur. Ada orang yang kulit mukanya dan lehernya lagi cerah daripada badan dia yang sebenar. Macam saya, lelaki, saya selalu keluar pakai t-shirt, biasanya akan nampak sehingga paras dada saya. Apa yang saya buat ialah saya test foundation tu di bahagian dada saya, sebab leher dan muka saya lebih gelap daripada bahagian lain tubuh badan saya. Saya buat matching pada dada saya. Anda ambil 3 foundation yang anda rasa paling sesuai, dan anda ambil sikit dan sapukan pada bahagian yang anda nak test untuk tengok mana yang paling sesuai. Kalau foundation tu betul-betul sesuai dengan kulit anda, akan betul-betul masuk dengan kulit dan nampak macam nampak warna, sebab warna dia macam cair masuk dalam kulit anda, okay? Kalau anda tengok kat sini, anda boleh nampak yang pertama ni terlalu cerah untuk saya, yang kedua ni pun masih cerah untuk saya, dan yang ketiga ni betul-betul masuk dengan kulit saya, betul-betul masuk macam saya tak ada letak apa-apa kat sini tadi. Itulah foundation yang saya kena beli. Bila anda dah sapu 3-3 foundation tu pada kulit anda, tentunya saya dah nampak yang ketiga ni paling sesuai dengan kulit saya, jangan terus beli foundation tu, okay? Anda keluar daripada kedai tu, anda jalan-jalan dulu untuk beberapa jam, mungkin pergi makan, tengok wayang, yang dating kejap. Seboleh-bolehnya anda keluar dan dapatkan cahaya matahari dan tengok warna foundation tu di bawah cahaya matahari. Jadi nampak cantik dan betul-betul sesuai dengan kulit anda. Kenapa anda perlu tunggu 1-2 jam sebelum to decide foundation mana yang anda nak beli? Ada foundation yang akan mengalami proses pengoksidaan, iaitu di mana dia akan berubah warna dan bertindak balas dengan minyak yang keluar daripada muka kita, jadi lebih gelap. You kena tunggu 1-2 jam, lepas tu you tengok balik cantik masih sama dengan kulit ataupun dia dah jadi lebih gelap. Kalau dia jadi lebih gelap, maksudnya anda kena ambil satu shade yang lebih cerah daripada yang ni, okay? Ni saya bagi contoh, saya gunakan foundation saya rasa paling sesuai dengan muka saya. Yang
kedua, anda juga perlu decide apa texture foundation yang anda mahukan. Okay, okay, ini liquid foundation, cream foundation, powder ataupun compact powder, stick foundation. Semuanya bergantung kepada coverage yang anda mahukan. Coverage ada tiga, iaitu low, medium dan full. Low coverage maksudnya bila anda pakai tapi sang foundation tu sangat nipis, masih nampak celah-celah pada muka anda. Kalau anda ada tag lalat contohnya, tag lalat anda akan still nampak. Kalau anda ada jeragat, mungkin jeragat anda masih nampak. Full coverage pula, bila anda pakai foundation tu, biasanya semua celah-celah pada muka anda akan tutup. Kalau anda ada kemerah-merahan, biru-biru ke, atau jerawat ke apa, semuanya memang akan tutup sampai nampak kulit anda licin gila. Okay, itu full coverage. Dan medium coverage pula ialah di tengah-tengah antara low dan full coverage. Okay, liquid foundation biasanya boleh berikan anda low coverage, medium coverage ataupun full coverage, bergantung kepada kepekatan kulit tu sendiri. Okay, cream foundation biasanya akan berikan anda medium to full coverage. Biasanya powder foundation akan beri anda low to medium coverage, tapi banyak powder foundation juga yang boleh beri anda full coverage based on cara anda apply. Mungkin anda perlu layer banyak kali sehingga anda dapat full coverage. Stick foundation biasanya lebih pekat daripada cream foundation, so kebanyakan stick foundation akan beri anda full coverage. Okay, so macam mana anda nak pilih? Okay, bergantung kepada apa yang anda mahukan. Kalau anda nak, anda jenis yang pergi kerja nak natural makeup, anda boleh pilih powder ataupun liquid foundation yang tak berapa pekat. Kalau anda jenis yang pergi kerja atau pergi sekolah ke pergi mana-mana, anda nak full coverage, anda nak kulit anda betul-betul nampak tak ada cacat celah, anda boleh gunakan cream foundation ataupun stick foundation, sesetengah liquid foundation. Okey, pemilihan texture foundation ni juga bergantung kepada keadaan kulit wajah anda. Okey, jika yang berkulit kering, tidak digalakkan untuk pakai cream foundation. Cream foundation kerana teksturnya sangat pekat, dan bila kita apply pada muka dan sapu-sapu pada muka akan menyebabkan kulit kering kita tu makin jelas. Okey, sangat disarankan untuk gunakan liquid foundation sebab dia lebih cair. Kalau anda jenis kulit berminyak, anda pula disarankan untuk menggunakan foundation berbentuk powder ataupun cream. Kebanyakan powder foundation boleh menyerap minyak-minyak berlebihan daripada kulit anda, walaupun tak semuanya. Okay, tapi kalau anda jenis kulit biasa, kulit normal, pakailah apa-apa anda nak. Tonglah, jealous. Okay, bagi mereka yang selalu berpeluh, sebab banyak yang kata bila mereka pakai foundation tiba-tiba muka selalu berpeluh. Kalau tak pakai foundation tak ada peluh pun, tiba-tiba pakai foundation tiba-tiba muka jadi berpeluh. Bagi orang-orang macam ni, disarankan pakai foundation berbentuk stick. Kenapa? Sebab biasanya stick foundation adalah heat resistant dan water resistant, kalis haba dan kalis air. Memang didesain untuk ada ciri-ciri macam tu lah. So bila anda pakai stick foundation ni, biasanya kalau anda berpeluh pun foundation takkan hilang. Kalau anda panas ke dalam bawah cahaya matahari pun, foundation tu takkan bergerak. Tak adalah berpeluh lepas tu lap sikit, alamak sini tiba-tiba padahal pula jerawat-jerawat kat belah sini. Aduh. Walaupun itu bukan satu-satunya cara untuk menghalang foundation anda hilang ketika berpeluh lah. Okay, banyak lagi cara lain. Benda ketiga yang anda perlu tahu ketika memilih foundation ialah apa jenis finish yang anda nak pada muka anda. Okay, ada beberapa jenis finish, iaitu matte finish. Bila anda dah apply foundation anda semua, anda nampak tak ada minyak, tak ada shine, tak ada berkilat, tak ada apa. Itu matte. Okay, dan satu lagi ialah dewy finish. Okay, maksudnya bila anda pakai foundation dan hasilnya, akhir sekali hasilnya muka anda nampak lebih, bukan berminyak, muka anda nampak lebih glowing, lebih hydrated, ada kilat-kilat, itu ialah dewy finish. Okay, apa yang patut anda pilih, dewy ataupun matte? Jika anda jenis kulit berminyak, bila anda pakai foundation lepas 3-4 jam tiba-tiba minyak nampak berkilat macam boleh goreng telur satu kat atas dahi tu, anda perlu gunakan foundation yang ada matte finish. Ya, kalau anda jenis kulit kering, bila dah tengah hari kulit anda memang nampak kering sangat, nampak kusam, pucat, kering, anda perlu gunakan foundation yang ada dewy finish. Okay, akan berikan appearance atau penampilan yang lebih sihat pada kulit anda, akan bagi sedikit shine, bagi nampak sikit macam ada glow sikit kat muka anda, tak adalah nampak kering, pucat sangat macam tak pernah basuh muka. Okay, so matte foundation biasanya akan tulis matte foundation, oil control foundation, shine control foundation. Okay, untuk dewy finish pula biasanya akan tertulis kat situ luminous foundation, hydrating foundation, nourishing foundation. Okay, okay, itu sahaja langkah-langkah yang anda perlu tahu untuk pilih foundation yang paling sesuai dengan kulit anda. Pilihlah foundation yang betul-betul sesuai dengan kulit anda, mengikut tonal kulit anda. Okay, kalau anda berkulit sederhana atau gelap, janganlah pilih foundation yang terlalu putih untuk kulit anda.
naklah kita susah-susah pakai makeup tapi bila jumpa orang, orang nak macam ada satu selaput putih kat depan muka kita ni. Tak naklah macam tu kan. Kalau boleh kita orang nak tengok muka kita, kulit kita flawless macam tak pakai makeup, cantik je, okey. Bila kita pakai foundation yang terlalu cerah dari kulit muka kita, itu akan menyebabkan kita nampak kelabu, okey. Itu salah satu faktor yang menyebabkan kita nampak kelabu. Pernah nampak tak? Dan bila kita pakai foundation yang terlalu gelap daripada kulit muka kita, ia akan menyebabkan wajah kita nampak kusam. So pilih warna yang betul-betul sesuai guna cara yang saya beritahu tadi. Okey, saya rasa itu saja setakat ini. Seperti biasa, saya harap tips-tips ini membantu anda dalam usaha anda untuk mencari foundation yang paling sesuai sekali dengan kulit anda supaya anda boleh nampak flawless sepanjang hari, setiap hari. Jangan lupa follow Facebook saya untuk dapat notification setiap kali saya upload video baru, kerana untuk video seterusnya saya akan bercakap pula tentang concealer. Jika anda nak share video ni, anda boleh pergi ke Facebook saya dan share dari wall saya, okay? Thank you and see you again. Bye.